明年上半年，新马半岛的家用电费不会涨价。内阁已经同意家用电费的价格维持在每千瓦时39.45仙。不过，由于国际原油价格下跌，因此商业和工业用户每千瓦时的电费则会调低0.55仙，从原有的每千瓦时2.55仙调低到2仙。能源、工艺、科学、气候变迁及环境部长杨美莹在国会回答行动党马六甲市区国会议员邱培栋的提问时说，内阁上个星期五一致决定，电力工业基金提供6295万令吉支付成本转嫁机制的额外成本，因此740万名用户无需缴付附加费。Kadar efektif tarif elektrik akan dikekalkan.Tidak akan meningkat pada kadar efektif asas iaitu 39.45 sen per kilowatt jam oleh kerana terdapat penurunan kos bahan api untuk tempoh 6 bulan ini maka dengan sukacitanya saya ingin maklumkan di sini bahawa kadar surcharge pengguna komersial dan industri akan diturunkan sebanyak 0.55 sen per kilowatt jam daripada 2.55 sen per kilowatt jam kepada 2 sen per kilowatt jam。目前家用电费连续18个月没有涨价，惠及全国740万名家庭用户。自2015年开始，政府根据产业管理架构，每3年就审查一次电费，依据当时的煤炭和天然气燃料平均价格，每6个月调整一次电费。至于政府采纳附加费或折扣的形式，取决于燃料成本和其他发电成本。